Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Janet Bennett. Tumpuan berita, tarif air perlu dinaikkan agar dapat melaksanakan kerja-kerja penambahbaikan sistem bekalan air di seluruh negara. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadhilah Yusof memberitahu menaik taraf kemudahan sistem bekalan air seperti paip air dan pam yang lama merupakan cabaran kepada pembekal perkhidmatan di seluruh negara. Sebab itu salah satu tumpuan kita ialah untuk mengurangkan non-revenue water dan mana yang melebihi daripada tahap peringkat nasional, maka kita akan memfokuskan untuk memberi bantuan pada peringkat negeri supaya dapat menggantikan paip-paip yang lama dengan paip-paip yang baru untuk mengurangkan non-revenue water. Dan pada masa sama, kita bekerjasama akan memantau semua the service provider, khususnya di Semenanjung lah. Pasal di Sabah, Sarawak, ianya di bawah bidang kuasa pihak negeri, tapi kita masih membantu dengan memberi technical advice dan juga melalui pinjaman untuk mereka laksanakan penambahbaikan pada sistem bekalan air negara. Beliau berkata demikian semasa ditemui media selepas majlis perasmian kempen e-duit dan cashless pasar malam di Pasar Malam Belia Metro City di Kuching pada Jumaat. Menteri Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam itu berkata, kenaikan tarif air ini bertujuan untuk menambah baik segala proses paip yang baru, menggantikan pam dan seterusnya. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Fadhilah berkata, Pasar Malam Belia Metro City yang telah berjalan selama 8 tahun merupakan pasar malam yang pertama di Sarawak menggunakan sistem cashless. Kempen anjuran Bank Negara Malaysia yang bertemakan e-duit, kempen selamat, senang, segera bertujuan untuk mempercepat penggunaan pembayaran elektronik e-payment di Malaysia. Seterusnya, mana-mana projek program transformasi luar bandar RTP di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Bukit Saban yang dirancang pada tahun 2024 perlu disiapkan pada penghujung tahun ini. Perkara itu dicadangkan oleh Timbalan Premier Sarawak yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Dun Bukit Saban, Datuk Amar Douglas Gambas semasa perbincangannya bersama Pejabat Residen, Jabatan Kerja Raya JKR, Majlis Daerah Betong, Jabatan Pengairan dan Saliran DID dan lain-lain agensi pelaksana. Tegasnya, selama ini bukan semua projek yang diluluskan pada tahun itu dapat dilaksanakan pada tahun yang sama, di mana kebiasaannya pelaksanaannya akan dibawa ke tahun berikutnya. Justru tegasnya adalah amat penting apa yang telah dirancang pada tahun semasa dapat dilaksanakan pada tahun itu kerana rakyat berharap projek itu siap dalam tahun yang sama. Beliau berkata demikian selepas menghadiri program Libat Urus Majlis Daerah Betong bersama Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK bagi projek RTP kawasan Dun Bukit Saban di Pejabat Daerah Kecil Sepau pada Khamis. Sementara itu, Dato' Amar Douglas Mugah yang juga Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak sekali lagi berkongsi kepada JKKK mengenai polisi baharu kerajaan yang telah dilaksanakan beberapa tahun lalu, iaitu membenarkan sesuatu projek dilaksanakan secara gotong royong oleh pihak JKKK. Melalui kaedah ini, katanya JKKK bagi sesebuah kampung atau rumah panjang boleh memutuskan sama ada mereka hendak menggunakan kaedah gotong royong. Manakala di Meradong, Timbalan Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam merangkap Ahli Parlimen Sarike Datuk Sri Huang Tiong Si meneruskan kunjungannya di 28 lagi rumah panjang di sekitar Ulu Stras, Nangas Stras, Sungai Lemayong dan Sungai Bakong di kawasan Meradong pada Khamis. Kunjungannya itu sebagai menunaikan janjinya untuk merakamkan penghargaan kepada rakyat di kawasan itu yang telah memberikannya mandat pada pilihan raya umum dan pilihan raya negeri yang lepas. Katanya, walaupun sering berulang-alik di Kuala Lumpur atas tugasan, namun beliau berikrar akan memberikan khidmat terbaik kepada rakyat di kawasannya. Dalam lawatan tersebut, beliau sempat bersantai bersama rakyat jelata dan mendengar keperluan dan kesusahan penduduk setempat. Ahli Parlimen Sarike turut berkata beliau akan sedaya upaya menyelesaikan isu-isu yang dihadapi rakyat agar rakyat dapat menikmati pembangunan yang mampan. Pada masa yang sama, Datuk Seri Huang turut menyampaikan geran projek kecil luar bandar MRP dengan penerima adalah JKKK Rumah Seli Sungai Runggo, JKKK Rumah Nyandang Rentap Sungai Nyansan Ulu Stras, Bintango, JKKK Rumah Buan Sungai Rian, Bintango dan JKKK Rumah Saong Sungai Bakong Meradong. Beralih dengan laporan di Simanggang, penduduk sekitar Taman Harmoni di Sri Aman diingatkan supaya sentiasa menjaga persekitaran bagi mengelakkan penularan penyakit berjangkit, terutamanya demam denggi.
Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak merangkap Adun Simanggang Datuk Francis Harden Hollis memberitahu penduduk setempat haruslah melakukan aktiviti cari dan musnah berkala di dalam dan luar rumah bagi memusnahkan tempat pembiakan nyamuk Aedes. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam program kesedaran kebersihan persekitaran bersama komuniti di sini pada Jumaat. Program anjuran Majlis Daerah Sri Aman tersebut telah diadakan di Dewan Komuniti Taman Harmoni. Dalam program itu, Pegawai Perubatan Pejabat Kesihatan Bahagian Sri Aman Dr. Joshua Taylor Thomas telah menyampaikan ceramah mengenai kebersihan persekitaran dan penyakit demam denggi. Dikenali pula, program libat urus antara rakyat dan agensi kerajaan perlu diperbanyakkan lagi bagi memberi input berguna kepada masyarakat terutama di kawasan Dua Bandar. Adun Ngemah Anyi Jana berkata, ceramah dari pihak agensi kerajaan akan memberi peluang kepada penduduk mengetahui dengan lebih terperinci mengenai apa-apa perkhidmatan dan bantuan yang ada ditawarkan oleh pihak jabatan. Katanya, penganjuran program yang melibatkan agensi kerajaan seperti pihak Bomba Kenawit dan Pejabat Kebajikan Sibu adalah amat baik dan wajar diteruskan. Ujarnya, ceramah pihak Bomba bagi memberi kesedaran kepada penduduk rumah panjang bagaimana untuk mencegah kebakaran dan memadamkan punca api atau mengawal kebakaran pada peringkat awal adalah amat bertepatan sekali kerana rumah panjang ini pernah terbakar sebelum ini. Beliau berkata demikian semasa berucap merasmikan Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di rumah Geoffrey Badi, Nangatada, Kenawit pada Khamis. Dalam ucapannya, Anyi turut menyentuh mengenai penubuhan MID, Rejang Regional Development Agency, MIRDA, nama baru yang menggantikan RASDA. Katanya, Lab MIRDA akan diadakan pada 14 hingga 16 Februari 2024 yang melibatkan wakil agensi kerajaan persekutuan dan negeri, ketua masyarakat dan juga wakil pertubuhan badan bukan kerajaan yang berkaitan. Selanjutnya di Lunduk, penduduk di kawasan khususnya Kampung Pasir Tengah bakal menikmati jalan pertanian yang lebih baik dan jambatan konkrit yang baru tidak lama lagi. Adunopa Billy Sujang memberitahu pelaksanaan kedua-dua projek ini merupakan satu inisiatif daripada Agensi Pelaksanaan Pembangunan Greater Kuching, GKCDA, Jabatan Kerja Raya, JKR dan Pusat Khidmat OPAR bagi memberi keselesaan kepada penduduk setempat. Menurutnya, jalan sepanjang 800 meter itu akan dinaik taraf dengan jumlah peruntukan RM1.7 juta ringgit di bawah inisiatif GKCDA dan jambatan kayu sedia ada akan dibina semula dengan menggunakan peruntukan program transformasi luar bandar RTP berjumlah RM500,000. Tambah beliau lagi, kedua projek tersebut akan memberi kemudahan kepada penduduk yang tinggal di situ selain membuka peluang kepada para petani dan juga penduduk kampung membina penempatan di kawasan itu kelak. Beliau berkata demikian semasa sesi lawatan tapak projek menaik taraf jalan pertanian kawasan Sangat, Kampung Pasir Tengah di Lunduk pada Khamis. Billy menambah, projek ini akan memberi manfaat menyeluruh pada penduduk Kampung Pasir Tengah kerana sebahagian besar kebun penduduk menggunapakai jalan tanah sedia ada yang seringkali becak dan dilanda banjir besar semasa musim tengkujuh. Dalam pada itu, Billy turut berkesempatan melawat tapak jalan Sedaing Kedai yang telah diluluskan peruntukan pembinaannya berjumlah RM77 juta ringgit oleh Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW. Sekian edisi malam bersama saya, Janet Bennett. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media social cast, termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan Ukas Channel di YouTube. Mengakhiri bulletin Ukas dengan pemakluman mengenai jadual dan tempat pertandingan acara Sukan Suksar di Sibu. Hashtag Saluran Informasi Rakyat, Salam Ukas.